Hari ni kita troubleshoot estima Lucida, Lucida dekat kampung homestay Harmony Yan, Kedah. Okey, hasil troubleshoot saya buat denos dapat error code 52, maksudnya knock sensor . Jadi bila dah buka cover enjin, tengok tu. Knock sensor tak ada, wire putus. Wire putus. Jadi kita sambung balik wire, tu kita denos balik, bagi tak ada error code, consider siap. Okay, alhamdulillah. Okay, nampak ni wire kita dah sambung balik. Wire knock sensor kita dah sambung. Okay, kita dah cucuk balik. Okay, bila dah start, tak ada naik lampu check engine dah. Dah, alhamdulillah. Okay, settle. Kita pasang balik. Kita test dengan. Okay, on switch. Satu, dua. Satu, dua, tiga, empat, lima. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 2, 52. 25, 52. 25 ni AFU ratio lean. 52 knock sensor. Okay, masih ada walaupun dah sambung wire. Okay, nampak dah sambung wire. Tapi masih ada record. Jadi kita check continuity dari wire ni sampai ke CU. Tengok sampai ke tak. Kau ada putih tengah jalan. Okey, saya dah test ni wire ni. Saya masuk dekat wire knock sensor. Okey, multimeter masuk dekat soket nombor 3 ni, nampak. Ini kalau dalam ECU diagram dia KNK. Sini lah wire knock sensor. Okey, lepas tu saya masukkan multimeter, nampak. Dengar tak bunyi buzzer? Okey, bila saya cabut, hilang bunyi buzzer. Okey, cucuk balik, ada bunyi buzzer. Bermaksud wiring okey. Wiring knock sensor okey, cuma knock sensor ni yang rosak. Jadi nak kena tukar knock sensor. Okey, alhamdulillah kita dah jumpa knock sensor, spare lah. Bukan susah pun cari barang dia. Senangnya. Ni knock sensor yang rosak tadi, kita dah masuk knock sensor yang second jelah, half cap jelah. Okey, kita try start. Okey. Okey. Cuba rem sikit. Alhamdulillah dah tak naik lampu check engine. Settle masalah.